Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, kepada mereka yang baru, jangan lupa subscribe ladolceafeqa YouTube channel dan juga turn on the bell notification. So, for today's video is another ecoshop haul ataupun orang kata kedai RM2 haul. So, without further ado, let's start it. Okay, so barang-barang yang Afeqa beli ni semuanya berharga RM2 dan 10 sen. Nah, walaupun kedai dia RM2 tapi 10 sen kat belakang tu tak sure sebab apa kan. So, yeah. So, barang pertama adalah getah rambut polka dot. Macam tu. So, jom kita cuba. Macam if you guys realize, previous video kan macam ada satu getah rambut ni dia ada terbuka kan, getah dia macam quality macam tak on lah. Tapi nak tengok balik, lebih kurang tau ni. Dia punya jahitan tu macam biasa-biasa. Bukan biasa-biasa tu, maksudnya sekali ni je. Okay, tapi I suka ni macam warna neon bright colour. Ni warna mati sikit. Macam tu. Okay, cantik. Ni polka dot pink black. Ni polka dot orange yellow. Macam tu. Cantik. Apa kegunaan dia? Kegunaan dia untuk ikat rambut. Ikat rambut dan juga ikat tudung. Macam tu. Okay. Even pakai tudung pun boleh buat ponytail, boleh buat yang macam macam tu kan. Okay, next. Next adalah pencil box ataupun pouch. Ya. Yeah. Pencil box polka dot, warna dia neon. Okay, nampak tak? Macam tu. Cantik. I sebenarnya tak ada pun rasa nak beli ni. Tapi bila I tengok dia tersangkutkan, warna dia macam macam tu. Warna dia cantik. So, I boleh letak. Okay. I boleh letak macam I bagi demo lah kan. Sebab I jenis yang pergi kerja, I bawa semua barang-barang ni tau. So, salah satu dia, I boleh letak foundation. Muat je. Foundation muat je. Foundation panjang ni. Muat. Kita boleh letak compact powder. Dan kita boleh letak lotion. Macam tu. Tapi yang kecil-kecil lah. Yang ni pun dah kira besar dah sebenarnya. Tapi kita buat dia kan. So, I akan sumbat masuk semua dalam tu. Okay, macam eyeliner. Macam tu boleh lah. Okay. So, kita pergi atas rambut tadi. Kita boleh masukkan dia dekat dalam. Macam tu. So, ni geng-geng polka dot. Tada! Siap! Untuk adik-adik di luar sana yang jenis suka membazir, tak mak, macam pergi kedai beli sebab nak tahun baru ni jangan. Kesian mak pak hamba. So, beli je barang-barang dekat kedai RM2 sama. Nampak cantik. Function dia sama je. Okay. So, next adalah tada! Ini nama dia apa? Ini namanya, saya tak tahu lah nak sebut, tapi ni macam tempat dab powder. Okay, powder kita pop betul macam pam. Kan? Yelah tu. Tapi kalau nak guna ni untuk bersihkan cuci muka macam idea ni untuk powder kan, macam bedak lepas tu tepek. I main beli je sebenarnya, so I pun tak sure ni untuk powder ke foundation ke. Tapi kalau foundation, kenapa dia punya permukaan macam terlalu cushion? I'm not sure. If you guys tahu macam mana nak guna ni, untuk apa, boleh DM di bawah. Okay, boleh komen di bawah. At least you guys boleh teach me how to use it. Macam tu. Okay, harga dia RM2, 10 sen juga. Okay, move on to the next item everyone. Okay, next adalah barang yang paling orang kata penting. Sebab mostly perempuan ada dia punya barang tapi tak ada dia punya gam. Macam tu. Iaitu tada! Ini adalah gam bulu mata ya everyone. I pernah ada ni brand yang sebiji tapi harga dia
berapa hari tu, I think harga dia dalam RM5, RM10. Tapi I tak beli kat kedai RM2 tau. Tapi bila I tengok ni semalam macam, brand sama tapi RM2 10 jual dekat kedai RM2. So I think orang yang barang yang I beli sama ni dekat orang tu, orang tu saya menipu lah kot. Dia beli barang murah dekat kedai RM2 and then dia jual balik dalam harga yang mahal. Tak amanah. Macam tu. Phew. Tiba-tiba kan. Okay, so jom kita buka benda ni. Kita tak perlu try sebab bulu mata tak ada. Bulu mata palsu tak ada, I mean. Okay. Sebab ada bulu mata palsu sebenarnya, but then nak cari balik tu memang tak mungkin lah kan nak cari balik. So ini dia rupa dia. Okay, dia begini. Eyelash waterproof clear white. Dia yang versi clear white tu. Ada tak isi dia, tak keluar kan. Oh, benda ni memang kena potong dulu ke? Okay, last but not least for today's video everyone is tada! It's notebook. Okay, notebook bling bling. Dolce ada sparkle macam tu kan. Harga dia RM2.10 sahaja. Okay, so dia ada dua. Buat ni kan. Okay. And tada! Okay, nampak dia macam ada glitter-glitter macam tu. Boleh buat ASMR. Dalam tu macam ni, alam macam buku nota-nota dia jual kat KK semua tu. Tapi ni dapat tu harga RM2.10 saja. And ini warna orange ini ayo. Sangat nice tu. Kalau nampak ada kereta laju, lori laju, boleh buat macam ni. Woi, berhenti macam tu kan. Tak adalah. Boleh lah guna tapi juga. I love it. Cantik, cantik. I suka. Warna ni cantik, warna ni cantik. Dua-dua I suka. Macam tu. Sebab I dekat office duk pakai buku saiz besar. I beli kat KK tu. So macam besar sangat. Macam tu. Bila nak pergi meeting, pergi apa kat luar kan, duk bawa buku KK tu kan. Macam tu kan. Berat. So I boleh lah bawa. Ni next time so macam Aca-aca dengar meeting tu ya. Boleh lah. So hari ni kita ada a few barang. Kita ada notebook. Dua ni hanyalah RM2.10. Dan kita ada ni powder sponge. Kita ada pencil box dengan dalam dia ada getah rambut polka dot. Dua color, iaitu kuning dan hitam. Nampak? Tada! Kita keluarkan sikit. Okay. Dengan ada lagi gam bulu mata. Tada! So inilah barang-barang yang sis spend. Harga dia murah ya. Banyak-banyak macam ni dalam RM10. Kalau dekat area-area KL ni dengan kedai-kedai lain RM10 dapat dua barang je, Dek Noi. So kita ni dalam musim kegawatan ni kira please kena lebih berjimat cermat. Macam orang kata ingat dunia sikit bershopping macam tu. Sebab tu I tone down sikit pembelian barang di Shopee. Walaupun Shopee tu memang orang kata murah juga, tapi postage dia apa semua macam tu lah yang I cuba nak. So, jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa subscribe, turn on the bell notification. Okay, jangan lupa subscribe, turn on the bell notification dan follow Afeqa di Instagram ladolceafeqa and see you on my next video. Bye bye.